وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. الوظيفة الرابعة yang keempat, wazifah ataupun tugas guru yang keempat ataupun peranan seorang murabbi yang keempat, wa ya min daqaiq صناعة التعليم أن يزجر المتعلم عن سوء الأخلاق. Yang keempat, termasuk diterjemah dengan pelik-pelik tugas mengajar. Dalam bahasa Arabnya disebut daqaiq صناعة التعليم. Daqaiq iaitu perkara yang seni. Wazifah ataupun tugas murabbi yang keempat ini merupakan tugas yang agak detail, agak seni, dan memerlukan kemahiran, iaitu mencegah murid dari akhlak yang tercela dengan cara tidak langsung, melalui kaedah yang tidak langsung, iaitu ta'rid. Dalam bahasa Arab disebut bitariq ta'rid ma amkana wal yusarrih, dengan cara tidak langsung dan secara tidak terang-terangan sedapat mungkin, dan dengan kasih sayang dan bukan dengan celaan. Dengan kasih sayang dan bukan dengan celaan. Kerana cara terang-terangan bisa mengurangi kewibawaan, menimbulkan keberanian untuk membangkang dan merangsang sikap bersikeras mempertahankan, iaitu kerana bila ditegur seorang murid itu terang-terangan, apatah lagi di depan murid-murid yang lain, itu akan menimbulkan bangkangan, akan mencabar kewibawaan murid itu sendiri, dan akhirnya dia lebih cenderung untuk membantah teguran yang disampaikan itu. Kasus yang mengingatkan anda kepada hal ini adalah kisah Adam dan Hawa AS yang berikut larangan terhadap keduanya. Kisah ini disebutkan kepada anda bukan untuk menjadi bahan cerita semata-mata, tetapi agar menjadi pelajaran. Jadi pengarang dalam kitab Ihya Ulumuddin pun sama, dan juga dalam kitab Mustakhlas ini mengambil dalil ataupun mengambil kisah Nabi Adam AS bersama dengan Hawa sebagai pengajaran bagi seni ataupun siasah dalam membetulkan murid yang melakukan kesalahan. Itu bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menegur Nabi Adam AS dengan kasih sayang, walaupun Nabi Adam AS melakukan kesilapan. Allah tidak mencela Nabi Adam AS dan Hawa, dan begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala, walau bagaimanapun tetap Allah Subhanahu Wa Taala menegur, tapi tegur dengan kasih sayang, dan menegur dengan tidak secara mencela dan sebagainya. Namun demikian, kesalahan tetap kesalahan, ada hukumannya, hukuman yang menimbulkan kesedaran kepada Nabi Adam AS untuk bertaubat kepada Allah dan juga Hawa, dan akhirnya mereka melafazkan ucapan taubat dengan penuh kerelaan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu yang kita seorang guru sepatutnya menghendaki daripada murid, iaitu murid itu sendiri menyedari kesilapannya, kesalahan dia, dan murid itu sendiri yang melafazkan
penyesalan. Sebagaimana Nabi Adam dan Hawa alaihimussalam melafazkan, wahai Tuhan kami, sememangnya kami telah menzalimi diri kami sendiri. Jika sekiranya Engkau tidak mengampunkan kami dan tidak merahmati kami, nescaya kami akan tergolong di kalangan orang yang rugi. Jadi mereka melakukan kesilapan dan akhirnya mereka sendiri menyedari mereka akan rugi kalau mereka tidak kembali kepada Allah. Jadi seni dalam membetulkan murid ini itu salah satu daripada tugas-tugas seorang murabbi, seorang guru. Selain itu, cara mencegah secara tidak langsung akan membuat jiwa yang baik dan fikiran cerdas cenderung untuk menyimpulkan berbagai maknanya. Dalam cenderung untuk berfikir, kerana kita menegurnya dengan baik, dengan kasih sayang, maka dia akan mendorong dia untuk memikirkan kata-kata kita. Yang kelima, guru yang menekuni sebahagian ilmu hendaknya tidak mencela ilmu-ilmu yang tidak ditekuninya. Seperti guru bahasa biasanya mencela ilmu fiqh, guru fiqh biasanya mencela ilmu hadis dan tafsir. Jadi kita sebagai murabbi tidak boleh bersikap demikian. Kita kena ingat bahasanya kita hanya memiliki satu kemampuan ilmu dan kita tidak berupaya untuk mengajar ilmu yang lain. Maka disitulah peranan guru yang lain mengambil tempat ataupun menutup lompang yang tidak berdaya untuk kita penuhi. Yang kelima, guru yang menekuni sebahagian ilmu hendaknya tidak mencela ilmu-ilmu yang tidak ditekuninya. Seperti guru bahasa biasanya mencela ilmu fiqh. Guru bahasa akan kata ilmu fiqh tak penting. Guru fiqh biasanya mencela ilmu hadis dan tafsir dengan mengatakan bahawa ilmu itu hanya kutipan dan perwiyatan semata-mata. Dan guru teologi, ini guru kalam, guru yang mengajar tauhid, akidah, biasanya mencela fiqh. Seraya menyatakan bahawa fiqh adalah cabang yang hanya bicara tentang haid wanita tetapi tidak pernah bicara tentang sifat Allah. Ini semua, kata Imam Al-Ghazali, adalah akhlak tercela bagi para guru yang harus dijauhi. Akhlak yang seharusnya dijauhi. Seorang guru yang hanya menekuni satu ilmu harus memperluaskan wawasan murid pada orang lain. Jadi sepatutnya dia yang menggalakkan pelajar. Sepatutnya dia menyatakan kepada pelajar, saya hanya mampu mengajar kamu bahasa. Tapi di sana ada ilmu-ilmu lain yang juga penting. Kamu perlu belajar daripada guru yang lain. Jadi kita dapat melahirkan seorang murid yang lengkap, yang lebih excellent daripada kita. Dan jika ia menekuni beberapa ilmu, maka harus menjaga pertahapan dalam meningkatkan murid dari satu tingkatan ke tingkatan yang lain. Jadi kalau seorang guru ini dia mampu untuk mengajar murid banyak macam ilmu, dia tidak boleh mengajar murid sekaligus pula. Baliknya dia kena mengajar mengikut tahap-tahap yang mampu dikuasai oleh murid. Itu yang kelima. Yang keenam, al-wazifatu as-sadisah. Peranan murabbi atau guru yang keenam, membatasi sesuai kemampuan pemahaman murid. Tidak menyampaikan kepadanya, yakni kepada murid, apa yang tidak bisa dijangkau oleh kemampuan akal murid, agar tidak membuatnya enggan atau memberatkan akalnya. Jadi kalau guru ini dia tidak kira kemampuan murid, yang dia tak peduli langsung, yang dia kira mengajar saja. Murid faham ke tak faham ke itu dia tak ambil kisah. Akhirnya murid akan timbul keengganan pada diri murid untuk belajar, kerana sukar untuk dia fahami. Akan dia merasakan
apa yang diajarkan itu tidak dapat dijaki oleh akal fikirannya. Jadi menyebabkan dia enggan belajar dan menimbulkan tekanan kepada dirinya sendiri. Ya, kerana meneladani Rasulullah SAW. Jadi sikap ini, mengajar mengikut kemampuan murid ini adalah mengambil teladan daripada Rasulullah SAW. Hendaknya menyampaikan hal yang sebenarnya apabila diketahui bahawa kemampuan pemahamannya terbatas. Ya. Hendaknya menyampaikan hal yang sebenarnya apabila diketahui. Mana kemampuan yang sebenar? Kemampuan yang sebenar yang dimiliki oleh murid apabila diketahui bahawa kemampuan pemahamannya terbatas. Ataupun hendaklah guru itu sendiri menyampaikan yang sebenar, bahawasanya dia sendiri pun terbatas kefahamannya tentang suatu ilmu itu, iaitu dia tidak cuba untuk mengandai-andaikan kefahaman yang melebihi daripada kadar kefahaman dia sendiri, kerana itu akan menjadi suatu tahrif, satu penyelewengan maksud daripada asal. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim pernah berkata, "Ma ahadun yuhadithu qauman bihadithin la tablughu uquluhum illa kana fitnatan ala ba'dihim." Tidaklah seseorang berbicara kepada satu kaum dengan suatu perbicaraan yang tidak mampu dijangkau oleh akal mereka, melainkan akan menjadi fitnah bagi sebahagian mereka, mana sebahagian kaum tersebut. Nah, fitnah iaitu memalingkan mereka daripada agama. Daripada agama. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, seraya menunjuk ke dadanya, sungguh di sini terdapat banyak ilmu jika ada yang siap membawanya. Ya, kata Sayyidina Ali, dalam dada aku ini banyak ilmu, tapi aku hanya akan sampaikan kepada orang bersiap untuk memikulnya. Jadi Sayyidina Ali dia tengok kalau orang yang tidak sudi mengambil ilmu, dia tidak akan ajar. Dia hanya akan mengajar orang yang bersiap sedia untuk memikul ilmu. Jadi ilmu ini satu barang berharga yang tidak boleh diberikan kepada orang yang tidak tahu menilai sesuatu yang berharga. Sungguh di sini terdapat banyak ilmu jika ada yang siap membawanya. Ali radhiyallahu benar. Sayyidina Ali benar dalam ucapan dia itu, kerana hati orang-orang yang sangat baik adalah kuburan berbagai rahsia. Yang maknanya terbenam adalah hati al-abrar, manusia yang baik itu adalah hati mereka itu tersimpan berbagai rahsia. Jadi siapa yang akan dibuka rahsia itu? Kepada orang yang menyintai ilmu. Jadi sebab itu kita perhatikan guru-guru ataupun ulama-ulama yang mendalam ilmunya, ya, hanya murid-murid yang dekat, orang-orang yang rajin berilmu. Apabila dia melihat di kalangan murid-muridnya itu ada yang bersungguh-sungguh, barulah dia akan menyampaikan ilmu-ilmu yang dirasakan hanya layak dan diterima oleh orang-orang yang bersungguh-sungguh saja. Seorang yang berilmu tidak sepatutnya menyampaikan setiap ilmu yang diketahuinya kepada setiap orang. Hal ini jika masalah itu bisa difahami oleh murid, tetapi tidak layak untuk memanfaatkannya, maka apatah lagi menyangkut hal yang tidak bisa difahaminya. Mana hatta kadang-kadang seorang murid yang bijak yang dapat memahami semua ilmu pun, ada kalanya ilmu itu tidak memberi manfaat, tak perlu diajar kepada dia. Apatah lagi kalau murid yang agak lembab dan sebagainya,
maka lebih-lebih lagi lah tidak boleh diajar semua ilmu kepada dia, perlu dipilih ilmu yang sesuai dengan kemampuan akalnya. Oleh sebab itu dikatakan takarlah setiap orang dengan takaran akalnya. Manalah kita buat ukuran setiap orang itu bukan dengan fizikalnya, bukan dengan percakapan dan sebagainya, tapi dengan akalnya, kemampuan akalnya. Dan timbanglah dia dengan timbangan pemahamannya. Mana ukurlah dia dengan sejauh mana dia dapat memahami. Dia mampu untuk memahami. Agar engkau selamat darinya dan dia bisa mengambil manfaat darimu. Dan dia sendiri dapat mengambil manfaat daripada kita sebagai guru. Dan juga kita selamat daripada celaan dia. Kadang-kadang murid yang lembab ini kalau kita ajar banyak, dia pulang ke rumah, dia pergi pada orang lain, dan dia akan mencela gurunya, di mana dia menganggap gurunya tidak pandai mengajar. Padahal yang kekurangan itu ada pada dia sendiri, bukan pada guru. Jika tidak, maka akan terjadi penolakan kerana perbezaan ukuran. Jadi akan berlaku penolakan lah. Kerana berbeza dia panggil. Berbeza tidak serasi di antara guru dan juga murid. Murid berada di tahap yang rendah. Guru pula mengajar ilmu pada tahap yang tinggi. Kerana guru mengukur murid tidak pada ukuran yang sesuai dengan label murid. Kezaliman dalam memberi. Ini masuk dalam kezaliman. Wadu' syai' fi ghairi mahallih. Meletakkan sesuatu bukan pada tempat dia. Kezaliman dalam memberi orang yang tidak berhak bukanlah lebih ringan. Kezaliman, maknanya kita melakukan kezaliman dengan kita memberi kepada orang yang tidak layak dan tidak lebih ringan. Berketimbang, ini berbanding kezaliman kerana tidak memberi kepada orang berhak. Jadi kalau kita tak beri, patutnya kita ajar dia yang lebih tinggi kerana kemampuan akal dia itu tinggi, tapi kita tidak ajar, itu zalim juga. Tapi zalim itu lebih rendah daripada kezaliman yang kita lakukan apabila kita memberi kepada orang yang tak berhak. Tidak memberi, tidak mengajar ilmu kepada murid yang cerdik, itu zalim juga. Zalim. Mengajar ilmu yang tinggi kepada murid yang lembab pun zalim. Bahkan mengajar kepada murid yang lembab ilmu yang tinggi itu lebih zalim daripada tidak mengajar ilmu kepada murid yang layak untuk diajar ilmu itu. Faman manahal juhala ilman adha'ahu wa man mana'al mustawjibina faqad zalama. Dalam syair ada menyebutkan yang memberi ilmu kepada orang bodoh adalah kesia-siaan, tidak memberinya kepada orang yang berhak adalah kezaliman. Yang ketujuh, murid yang terbatas kemampuannya sebaiknya disampaikan kepadanya hal-hal yang jelas dan cocok dengannya, sesuai dengannya. Dan tidak disebutkan kepadanya bahawa di balik itu ada pedalaman yang tidak bisa disampaikan kepadanya. Tak perlu kita sebut, saya ajar kamu ni ilmu yang zahir, yang atas air saja. Saya tidak ajar kamu ilmu yang dalam, yang menyelami ke dasar kerana kamu tidak mampu, kamu ni lembab dan sebagainya. Tidak boleh juga tidak boleh pula kita menyebutkan begitu. Kerana tindakan itu akan mengurangi minatnya terhadap hal-hal yang jelas tersebut. Jadi dia akan menganggap guru ini pilih kasih, dia akan menganggap guru ini kedekut ilmu dan sebagainya. Membuat hatinya goncang dan mengesankan kebakhilan penyampaian ilmu terhadap dirinya. Sebab setiap orang meyakini bahawa dirinya layak menerima ilmu yang mendalam. Kerana setiap orang dia yakin dia layak, padahal sebenarnya dia tidak layak. Tapi dia tetap menganggap bahawa seolah-olah macam dia layak. Jadi sebab itu guru
Bila dia mengajar ilmu apa saja, hendaklah dia tunjukkan kepada murid bahwasanya ilmu itu penting untuk diketahui oleh murid, ya, dan seolah-olah ilmu itulah yang mesti dipegang oleh murid. Setiap orang pasti redha kepada Allah atas kesempurnaan akalnya. Ya. Sedangkan orang yang paling bodoh dan paling lemah akalnya ialah orang yang paling bangga terhadap kesempurnaan akalnya. Jadi setiap orang dia akan menganggap bahawa dia memiliki akal yang sempurna. Jadi sebab itu kita perlu meraihkan tabiat semula jadi yang ada pada manusia ini, iaitu dengan sekalipun kita mengajar dia mengikut kemampuan akalnya, tapi tetap kita menzahirkan kepada dia bahawasanya apa yang kita ajar itu adalah ilmu yang sangat penting. Dan dengan demikian diketahui bahawa orang membimbing orang awam dengan bimbingan syariat dan menanam di dalam jiwanya berbagai keyakinan yang maksud, yang diriwayatkan dari generasi salaf tanpa tasbih dan takwil. Namun batinnya tetap baik dan akal yang tidak mampu menerima lebih banyak dari itu. Maka sebaiknya ia tidak mengeruhkan keyakinannya, bahkan sebaiknya tidak mengajak orang awam untuk membahas berbagai hakikat ilmu yang pelik dan rumit, tetapi membatasi kajian bersama mereka pada masalah-masalah ibadat. Jadi untuk orang awam, sebagai contohnya, tak perlu seorang ulama itu dia menyebutkan dengan ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang memerlukan kepada tafsiran, takwil dan sebagainya. Nah, itu adalah sesuai dengan ulama. Untuk orang yang ingin kita lahirkan sebagai ulama, barulah kita sibukkan dengan ilmu kalam, kalau perlu, dengan mantik, dengan dengan ayat-ayat yang menimbulkan pertikaian para ulama dan perbahasan-perbahasan. Jadi tapi orang awam tidak perlu. Baliknya orang awam, kata dia perlu disibukkan dengan ibadat. Memenuhi hati mereka, tetapi membatasi kajian bersama mereka. Yakni kepada orang awam ni adalah dibatasi pembahasan atau kajian-kajian pada masalah-masalah ibadat. Mengajarkan amanah dalam berbagai pekerjaan yang mereka hadapi. Memenuhi hati mereka dengan rasa takut dan harap kepada syurga dan neraka sebagaimana diungkapkan oleh Al-Quran, dan tidak menyinggung hal-hal syubhat kepada mereka. Kerana bisa jadi hal yang syubhat itu tersangkut di hatinya dan tidak bisa dilepaskan. Jadi kalau kita contohnya syubhat dan kesamaran, tak perlu kita dedahkan kepada awam kesamaran Syiah, kesamaran Mu'tazilah dan sebagainya, kerana mungkin orang yang lemah hatinya ini akan melihat pandangan Syiah ni lebih mudah dan pandangan Mu'tazilah ni lebih rasional. Jadi dia tertarik pula kepada pandangan-pandangan yang batil itu. Sebaliknya kita perlu tekankan apa yang Quran nak, apa yang hadis nak. Tanamkan keyakinan kepada bahawasanya pandangan ataupun kefahaman akidah Al-Quran, pegangan mengikut Al-Quran, akhlak mengikut Al-Quran, tazkiyah mengikut Al-Quran, itulah yang akan beri manfaat kepada kita. Kalau kita banyak mengajar syubhat-syubhat ini, maka mungkin akan menyebabkan tersangkut hati orang awam padanya dan tidak bisa dilepaskan sehingga mengakibatkan kesengsaraan dan kehancuran dirinya. Yang ke-8, hendaknya guru melaksanakan ilmunya, yakni perbuatannya tidak mendustakan perkataannya. Jadi seorang guru dia hendaklah beramal dengan apa yang dia ajar. Jangan perbuatannya itu mendustakan percakapannya. Sebab dia buat lain, bercakap lain. Kerana ilmu diketahui dengan mata hati, yakni basirah, dan amal diketahui dengan mata. Sedangkan orang yang memiliki mata jauh lebih banyak.
Jadi kalau guru ni dia buat penampilan dia tidak sama dengan apa yang dia ajar, maka banyak mata-mata yang melihat. Ya. Dan adapun hati ni, sedikit orang yang menilai dengan hati, dengan mata hati. Sebaliknya, kebanyakan manusia akan menilai dengan pandangan mata. Jadi penampilan luaran guru itu lebih cepat dinilai oleh murid berbanding dengan ilmu yang diajar oleh guru. Jika amal perbuatan bertentangan dengan ilmu, maka tidak akan memiliki daya bimbing. Setiap orang yang melakukan sesuatu lalu berkata kepada orang lain, janganlah kalian melakukannya, maka hal ini akan menjadi racun yang binasakan. Dia buat salah, kemudian dia kata kepada orang lain, kamu jangan buat kesalahan walaupun kamu melihat saya buat salah. Itu akan menjadi racun yang binasakan. Akan jadi racun yang binasakan. Sebagai contohnya, seorang bapa yang merokok. Lalu dia kata kepada anak-anak, kamu jangan merokok. Itu akan menjadi suatu konflik pada anak itu sendiri. Bagaimana? Si ayah kata jangan merokok, tapi ayah sendiri merokok. Orang-orang yang melecehkan. Orang-orang akan melecehkan. Ini racun yang binasakan. Racun yang binasakan guru kerana orang akan melecehkan guru itu sendiri dan menuduhnya, bahkan keinginannya untuk melakukan apa yang dilarangnya itu semakin besar. Bukan keinginan murid untuk melakukan yang dilarang itu semakin besar kerana dia akan berkata, tak apa guru kita melakukan walaupun salah, tapi guru kita sendiri, dia sendiri pun melakukannya. Jadi itu akan menimbulkan keinginan dalam hati murid. Walaupun dia tahu kata salah, Quran kata salah, tapi sebab guru dia yang mengajar, yang mengasuh dia melanggar, maka dia akan menganggap bahawasanya tidak apa pelanggaran itu. Ataupun dia menganggap bahawasanya dosa itu hanya dosa yang remeh. Walaupun dia tahu dari sudut nas bahawasanya itu adalah dosa, tapi oleh kerana guru melakukannya, maka akan timbul dalam hatinya sikap meremeh-remehkan dosa. Lantaran guru sendiri tidak mengambil indah dan tidak menekankan pelaksanaan pada ilmu. Saya menyatakan kalau bukan kerana paling baik dan paling enak, pasti ia tidak melakukannya. Kalaulah kesalahan itu tidak enak, sudah tentu guru kita tidak akan melakukannya. Maka bila dia melakukannya, walaupun dia sendiri tahu kata salah, sudah pasti ada suatu kelazatan di sebalik pelakuan itu. Maka itu akan mendorong murid untuk turut melakukan yang salah. Perumpamaan guru pembina terhadap para murid, laksana bayangan dengan tongkat. Bagaimana bayangan bisa lurus jika tongkatnya bengkok? Jadi kita ini perumpamaan ini sama dengan perumpamaan orang Melayu, iaitu ibarat ketam yang ingin mengajar anaknya berjalan lurus. Dia sendiri pun berjalan tidak lurus. Jadi bagaimana dia nak meluruskan anak dia? Jadi begitulah juga kalau tongkat itu bengkok, kemudian kita letak depan cermin, maka dalam cermin itu pasti akan nampak bengkok. Kalau kita letakkan bayangan dalam air, tongkat yang bengkok itu tak akan nampak lurus. Jadi begitulah juga guru, kalau dia nak melahirkan anak murid yang lurus, dia sendiri itu mesti meluruskan dirinya. Kerana dia itu menjadi bayangan kepada murid-muridnya. Oleh sebab itu dikatakan, lam tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alaika idza fa'alta azimun. Jangan kau melarang suatu perangai tetapi kau melakukan. Aib bagimu apabila kau melakukannya azimun, bahkan merupakan satu benda yang besar. Jadi perbuatan, maknanya melakukan perkara yang kita larang itu satu benda yang besar di sisi agama. Lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa kamu mengucapkan apa yang tidak kamu ucapkan? Ta'muruna an-nasa bil birri wa apakah kamu menyuruh manusia? Ini Allah menempelak
ulama Bani Israel, apakah kamu menyuruh manusia melakukan kebaikan dan kamu lupa diri kamu sendiri? Allah berfirman, mengapa kamu suruh orang lain mengerjakan kebaikan sedangkan kamu lupa diri kamu sendiri? Surah Al-Baqarah ayat 44 yang kita baca tadi lah. Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Surah Al-Baqarah ayat 44. Mengapa kamu suruh orang lain mengerjakan kebaikan sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri? Oleh sebab itu, dosa orang berilmu yang bermaksiat lebih besar dari dosa orang bodoh. Ya, kerana dengan tergelincirannya, dengan tergelincirnya orang berilmu ke dalam maksiat akan membuat tergelinciran orang banyak, orang awam dan menjadi panutan mereka. Ya, menjadi ikutan mereka. Ikutan orang awam kerana mereka melihat orang alim melakukannya. Jadi seolah-olah macam itu tidak mengapalah. Kerana orang alim pun buat, maka kita orang biasa saja. Siapa yang memprakarsai suatu tradisi yang buruk, barang siapa yang meninggalkan suatu sunnah yang buruk, menjadi ikutan orang lain, maka ia mendapat dosanya dan dosa orang yang melakukannya kerana mencontohinya. Kerana itu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, qasama zahri rajulani alimun mutahaddiqun wa jahilun mutanassikun wa jahil yaghurru an-nasa bitanassukihi wal alimu yaghurruhum bitahakkuti. Dua orang yang membuat punggungku patah. Kata Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ini dua perkara yang menjadi kerisauan pada diriku. Yang pertama, orang berilmu yang bermaksiat. Dan yang kedua, orang bodoh yang banyak beribadat. Orang yang bodoh ini menipu orang dengan ibadatnya. Sebab itu ramai orang terpedaya dengan ahli ibadat. Lalu menjadikan mereka sebagai sandaran fatwa dan sebagainya. Padahal mereka ahli ibadat tapi sebenarnya tidak alim, jahil dan malas menuntut ilmu. Maka masyarakat tertipu dengan dia. Dan yang keduanya ialah orang alim. Orang bodoh itu menipu orang dengan ibadatnya, sedang orang yang berilmu tersebut yang bermaksiat memperdaya mereka dengan maksiatnya. Jadi seolah bila orang berilmu melakukan maksiat, maka orang akan menganggap maksiat itu tidak salah. Takkan dia alim melakukan maksiat. Jadi maknanya dia buat, maknanya benda tu tak apa, tak salah. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian, selesai kita, alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah kerana selesai kita bab yang pertama, bab guru dan murid. Selepas ini kita akan masuk dalam tajuk bab yang kedua, iaitu ummuhat, perkara induk dalam yang berkait dengan wasail tazkiyah, jalan-jalan untuk penyucian jiwa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Jazakallah khair Ustaz.